nak polish lampu MYVI ni yang dah kusam. Lepas tu yang ni saya dah polish lah. Sebelah lagi belum. Ini saya polish pakai Colgate je. Okay, cuba sebelah ni pula. Sebelah dah siap. Okay, saya pakai Colgate. Terus yang white je. Saya sapu dulu. Saya ni air sikit lah. Bersihkan Colgate. Saya akan pakai mesin wax ni ya, untuk saya akan tunggu video ni kemudian selepas dah siap. Ok, saya lepas separuh yang bahagian ni belum lagi. Yang ni saya dah polish sikit. Ok, nampak macam mancau es tu kan. Ok, pakai Colgate je boleh kilat kan. Saya akan buat sampai habis lah. Yang ni belum siap. Yang ni dah buat, saya dah polish sikit. Kita boleh tengok hasil dia setelah saya dah polish semua. Ok, ini bahagian yang dah siap. Letak kawan je kat sini. Ok, 2 biji siap. Ok, nampak tak beza ni dengan yang tadi. Okay, biasa setelah siap kedua-duanya boleh lah. Tidak juga daripada tadi. Lampu MYVI. Okay.